Selamat datang ke siri khas No Tapis Personality. Seperti the name suggest dalam siri ini kita akan menampilkan beberapa personality individu yang telah meninggalkan kesan pada masyarakat bukan saja masyarakat Melayu but Singapura as a whole. Uh, tapi siri ini bukan sekadar nak cakap tentang pencapaian mereka tapi nak selami kisah-kisah pribadi dan cerita yang jarang kita dengar dari mereka. Hari ini saya telah menjemput seorang individu yang in a way used to judge people sebelum ni. Uh, siapakah beliau? Beliau adalah Guy Ghazali. Apa khabar? Baik Alhamdulillah. Terima kasih kerana ah, menjemput saya pada hari ini. Selamat datang. Sebenarnya uh, Guy ni eh merupakan seorang individu yang saya rasa very mysterious. <laughs> nah, Susah nak cari info online. Ada gambar, ada uh, some videos, uh, some interviews tapi selain tu susah tak dapat cari. Jadi hari ni saya nak tanya beberapa FAQs. Soalan pertama saya adalah Sebelum ni guy pernah jadi judge. Kita tahu judges selalu dia macam very serious, ada uh -huh. uh, punya aura eh. So kita nak tahu, guy sebenarnya seorang individu yang serious ke? Kalau di kerja tu saya mungkin serious, uh -huh. uh, tapi di luar tidak. Oh. Saya saya rasa saya quite chill. Okay uh. Okay, kita tengok hari ni Pak kata dia <laughs> chill ke tak? Tapi kita kita akan pantau eh. Okay, yang kedua. Um, tiga perkara yang orang mungkin tak expect tentang Guy. Saya saya seorang yang fasih itu. Oh. Ah uh, saya seorang fasi eater jadi uh, sebenarnya saya simple eater tapi kerana saya simple eater tu <laughs> saya menjadi fasi sebab okay. banyak benda yang mungkin saya tak makan. Apa yang you tak makan tu? Kalau sayur-sayuran saya cuba akan makan sayur-sayuran yang hijau, the green okay, the greens. green vegetables. Ah uh, kiranya kalau ayam ataupun ikan saya suka saya tidak menggemari yang filet dan sebagainya. Oh. Uh, Okay So kalau macam Kalau sayur-sayur Macam um, tauge itu semua tak Oh taugi okay oh. Uh, jadi itu yang pelik lah Jadi ada yang saya makan Ada yang saya tak makan uh, Tapi okay. saya fasi Dalam dalam cara itulah Okay okay Tapi uh, tiga perkara Ni satu je uh, Fasi makanan lagi Ah uh, Dua <laughs> Kalau saya menonton bola sepak. Oh Football fan Okey uh, Okay Tapi sekarang saya hiatus lah Kerana okay. saya support Manchester United <laughs> <laughs> Alamak <laughs> Okay. Uh, uh, dan ketiga mungkin um, saya rasa saya suka buat jokes. Tapi saya tak boleh fikir jokes at the moment. Uh, tapi baru saya... baru nak minta satu. <laughs> tapi okay. Mungkin dalam um, apa perkongsian hari mm. ni kalau tiba-tiba ada jokes ke apa <laughs> boleh sampaikan lah eh Dan uh, kita... Tapi jokes saya macam berbentuk lame jokes lah <laughs> Oh okay <laughs> macam uh, that jokes kind of vibe Okay okay tak apa-apa apa. nanti kita test tengok kalau uh. boleh sampaikan joke tu Selain daripada frequently asked questions ni uh, hmm. Kita kenali uh, guys sebagai first woman to lead uh, mahkamah syariah sebagai presiden kanan uh, Tapi sebelum kita uh, kenal siapa guys sebenarnya Mungkin you boleh complete the sentence eh Guy Ghazali adalah seorang yang Guy Ghazali adalah seorang realis ah. Yang idealistik Uh, jadi saya adalah seorang realis, saya adalah seorang yang amat praktikal Saya melihat dunia sebagai dunia okay. uh, Saya uh, memahami bahawa um, kelemahan itu wujud okay. Tapi pada masa yang sama dalam keterbatasan realiti itu Saya percaya bahawa terdapat banyak ruang, peluang dan potensi Untuk uh, kemajuan, untuk keindahan dan untuk juga kebaikan lah. So as the saying goes kan, there is beauty in Imperfection ah. dan saya juga percaya bahawa there is strength in vulnerability. Maknanya ada keindahan dalam keburukan dan ada kekuatan dalam kelemahan. Oh, sungguh deep. Nah, dan saya rasa sifat ini uh, telah membantu saya uh -huh. uh, untuk mempunyai perspektif yang positif dan juga to have a can do attitude lah. Ah, okay. Jadi uh, selain daripada you know this aspek kan, mm. uh, dulu ada ke cerita-cerita memang oh nanti saya besar saya nak jadi uh, hakim, ke saya nak jadi peguam, uh, nak ikut laluan undang-undang uh, ada macam tu ke? Sebenarnya bila saya kecil tu saya tidak mempunyai kerjaya impian ataupun kerjaya idaman. Dan oh, saya wow. ingat lagi masa-masa tu, zaman tu kalau di sekolah, salah satu soalan yang suka yang cikgu suka bertanya kepada murid-murid, especially uh -huh. kalau hari pertama sekolah adalah uh, bila awak dah besar awak mahu jadi apa. Dan uh -huh. saya merasakan soalan itu amat sukar kerana saya tidak mempunyai kerjaya Iraman. Cita-cita saya tidak berbentuk khusus. Cita-cita okay. saya lebih umum. Prioriti saya adalah untuk uh, mendapat uh, markah yang baik contohnya kerana apa yang saya inginkan is the freedom of choice. Mm. Saya ingin mempunyai kuasa untuk memilih. Jadi, for example, kalau saya memilih sekolah tu, saya tidak mahu be deprived of the choice. Saya mahu mm -hmm. mempunyai pilihan uh, untuk memilih sekolah, untuk memilih jurusan yang saya inginkan. Jadi, itu merupakan cita-cita uh, saya, cita-cita saya yang umumlah di sekolah. Mm -hmm. Tetapi, tiba pada satu ketika di mana saya harus membuat keputusan itu bila tu apabila saya mendapat uh, keputusan ...peperiksaan peringkat A. Okey. Uh, dan saya harus uh, memilihlah jurusan apa untuk saya ceburi di di universiti. Uh, dan pada ketika itu, saya masih tidak tahu apa yang ingin saya ceburi. Arah bapa saya, uh, beliau telah mencadangkan untuk saya menimbangkan uh, jurusan undang-undang. Oh. Uh, mungkin kerana beliau lihat bahawa jurusan undang-undang itu mungkin sesuatu yang sesuai dengan saya. Okay. Kerana pembabitan saya dulu dalam bahasan sebagainya. Jadi saya pun take into consideration bidang undang-undang... Saya pergi ke NUS uh, Law Open House pada ketika itu untuk mendalami lebih lanjut lagi lah tentang uh, bidang undang-undang ini. Mm. Dan alhamdulillah saya dapati bahawa memang uh, bidang undang-undang ini serasi lah dengan saya. Bila you membesar tu, did you ever feel macam tertekan lah? Saya rasa saya tidak pernah tertekan kerana I'm very clear tentang apa fokus dan priority saya. Jadi to me it's like okay. Uh, different people are different mereka mungkin sudah tahu apa mereka what what apakah kejayaan idaman mereka tapi bagi saya I'm quite clear that you know um uh, my focus the priority is the the next stage or the next phase uh, of of that journey mm -hmm. uh, tapi walaupun sedemikian saya rasa soalan tu adalah sesuatu soalan yang Stressful for me lah. Kerana saya tidak tahu apa nak jawab. Uh, Jawapan dia apa uh, dulu? Selalu jawapannya selalu doktor je oh, lah Paling-paling simple. Okey. Uh, Tapi pernah tak terdetik macamlah like, okeylah okay, like, actually maybe saya boleh jadi doktor. Oh tidak. Uh, <laughs> tidak. Kalau hendak bandingkan saya lebih gemar menggemari uh, languages, okay. uh, humanities okay, daripada okay, okay. Uh, sciences lah. Okey. Okay, uh. okay, Okey. Okey. Tapi tak apalah tak dapat doktor guy kita dapat former judge. <laughs> Okey so sebenarnya sebelum ni guy ada kongsi eh uh, yang uh, sebenarnya kepimpinan wanita dekat uh, syariah court ni uh, ada presiden dan uh, anda sebagai first senior presiden itu bukan satu yang out of the ordinary lah. Mungkin boleh kongsi kenapa you think so? saya tidak boleh menafikan sebenarnya sebagai um, presiden kanan wanita yang pertama itu merupakan boleh dikatakan detik yang bersejarah kerana ianya tidak pernah berlaku lah sebelum <coughs> ini uh, tapi saya saya selalu nyatakan bahawa pelantikan uh, sebagai presiden kanan itu bukanlah berdasarkan jantina uh, apa yang penting bagi saya adalah apakah tambah nilai yang seseorang itu bawa uh, pada uh, sesuatu organisasi itu dan saya rasa you pada ketika itu um, tambah nilai yang the value add that I brought was very much uh, pengalaman saya sebelum itu kerana mm -hmm. saya merupakan Hakim Daerah di Mahkamah Keadilan Keluarga jadi saya mempunyai pengalaman untuk mengendalikan kes-kes kekeluargaan dan ada juga uh, yang mungkin tidak tahu bahawa Mahkamah Syariah ni sebenarnya uh, bukan sahaja mengendalikan isu-isu yang berkaitan dengan uh, perceraian tetapi juga isu-isu yang berkaitan dengan perundangan dan saya rasa saya juga juga berasa beruntung kerana semasa saya berada di Mahkamah Syariah ada Asatiza, ada mereka yang punya latar belakang undang-undang seperti saya dan kami juga ada pakar sains sosial. Hmm. Jadi apa yang kami lakukan adalah kami uh, menggimbling semua kepakaran uh, kami dan untuk menyokonglah usaha Mahkamah Syariah pada ketika hmm. itu. So jadi bila anda uh, you know menggalas um, jawatan tersebut kan ada tak uh, macam you know goal atau matlamat yang anda sebenarnya uh, ingin capai lah? I think semasa saya, when I, uh, bila saya dilantik sebagai Presiden Kanan, uh, ada beberapa uh, perkara atau inisiatif yang ingin saya usahakan. Uh, tentu sekali apabila saya mengatakan saya, saya ingin usahakan, tentu sekali ia merupakan usaha yang kolektif lah. Um, salah satunya adalah bagaimana kita advance undang-undang, uh, make the law clearer in our judgments dan sebagainya. Uh, kedua adalah pentingnya um, Uh, kebajikan anak-anak itu dalam pentadbiran kes ke kekeluargaan. And the third thing is actually bagaimana again, as I said uh, to me, it was very important for us to coordinate um, and uh, menggimbling lah segala kepakaran kepakaran kita. So antara um, uh, reforms yang uh, you push for eh dalam um, your time there kan uh, termasuk uh, child centric divorce, uh, counselling units. Kenapa ada fokus eh terhadap uh, perkara-perkara seperti ini? Pertama sekali, uh, bila when we talk about peleraian hmm. uh, masalah atau kes-kes kekeluargaan, especially kalau ia melibatkan hal ehwal yang berkaitan dengan anak-anak, um, salah satu perkara yang penting uh, untuk diambil kira adalah the voice of the child, suara anak-anak hmm. itu. Walaupun the voice of the child ataupun suara anak-anak itu adalah satu yang penting, uh, ianya harus dilakukan dengan cara yang amat Delicate dan dengan cara yang betul kerananya ia melibatkan kehidupan seharian mereka, hubungan mereka dengan kedua ibu bapa. Hmm. What was important adalah uh, supaya kita mempunyai orang-orang uh, yang pakar hmm. uh, dalam berbicara dengan kanak-kanak, uh, pakar sains sosial. That was why kami menubuhkan uh, unit counselling di Mahkamah Syariah so that we have our in-house counsellors lah. Mm -hmm. Ia telah mencetuskan apart from the joint child interview, iaitu wawancara anak bersama, iaitu wawancara anak yang dilakukan oleh hakim dan juga um, in-house court counsellor mm -hmm. kami juga ada inisiatif-inisiatif lain seperti skim perwakilan anak misalnya lah yang juga melibatkan golongan pakar sains sosial mm -hmm. untuk menjadi perantara di antara anak-anak dan juga mahkamah itulah ada tak mungkin Perkara yang memorable lah yang you uh, lihat ataupun uh, dalam kes-kes yang you experience. Saya rasa itu memberikan saya satu perspektif lah uh, kerana kita dengar first hand kebimbangan ataupun perasaan anak-anak itu. Kadang-kadang ada anak-anak yang mengatakan oh kenapa ibu bapa saya melahirkan saya sedangkan mereka tidak mengindahkan saya. Mm. Sedangkan mereka tidak uh, kisah tentang keperluan asas saya. Mm. Uh, ada juga kanak-kanak yang mengatakan dia bertanya kepada saya oh boleh boleh tak saya ada ibu bapa baru hmm. dan juga anak-anak yang mengatakan kepada saya kenapa saya harus dipaksa untuk menghabiskan masa dengan ibu atau bapa pada hujung minggu sedangkan kawan-kawan saya boleh saja keluar dengan kawan-kawan wow. jadi it does give me a perspective hmm. into the children's thoughts hmm. jadi um, bagaimana you know this kind of um, Pengalaman yang uh, you dengar daripada kanak-kanak uh, ataupun budak-budak uh, ni dapat uh, membantu anda lah you know in maybe bukan sekarang saja tapi in the future lah untuk uh, mengubah uh, polisi ke undang-undang ke? Pertama sekali, um, children are very important. Anak-anak is very important kerana mereka merupakan masa hadapan uh, negara dan masyarakat dan Uh, disebabkan itu it's very important untuk memelihara the mental state and the emotional state mm. juga uh, dari segi uh, peringkat mahkamah I think the courts are doing whatever they can to make sure that the uh, The interest of the children dipelihara terdapat juga sokongan sokongan di luar mahkamah yang paling mm -hmm. penting kan, mm. which are the touch points. You know, for example, uh, mungkin dari segi agensi perkhidmatan sosial dan juga sekolah misalnya juga, which are the first touch points for the mm -hmm. children. And I think uh, semua ini bekerjasama sebagai satu ekosistem mm. untuk memastikan bahawa kanak-kanak dan juga keluarga mm. dan juga ibu bapa dan sebagainya boleh disokong dalam perjalanan yang mencabar inilah. Hmm. Jadi uh, bila anak-anak ni dapat uh, sokongan dari mahkamah dan sebagainya, siapa menyokong you pula dekat rumah? Oh. <laughs> uh, Alhamdulillah saya uh, suami uh, dan juga anak yang very supportive. Okay. Uh, tapi I'm the kind where kalau dah lepas Uh, dah, saya dah lepas kerja tu, saya tinggalkan kerja di kerjalah. Oh, I don't, tak bawa balik eh? Dikerja. So, emosi so, so. yang, uh, kalau ada emosi yang you rasa di kerja tu, you just tinggalkan lah, you tak bawa kat rumah uh, ni macam? Tinggalkan. Uh, saya tahu tak tahu, macam ada switch lah. <laughs> uh, because when you move from case to case uh, mm -hmm. To be fair to setiap case tu mm -hmm. Kita pun tak boleh bawa emosi kita Dari case yang sebelumnya uh, ah. It has to be a very fresh slate We have to think dengan Pemikiran yang yang You know very clear mm -mm. Uh, So that you know We are able to be in the right frame of mind Untuk uh, mengendalikan case tersebut So tadi kita dah uh, sentuh sedikit Tentang uh, masa anda sebagai uh, Presiden kanan eh Di uh, Syar uh, mahkamah syariah mm. So sekarang anda uh, sudah menjadi uh, Senior Deputy Director uh, Civil and Legislative Policy di uh, Kementerian Undang-Undang. Semuanya apa yang awak buat guys kan sekarang? Apa yang kami lakukan mainly adalah uh, membuat semakan undang-undang. Uh, ah. uh, kita mengkaji lah sama ada undang-undang tu harus diperbaharui mm -hmm. ataupun harus ditambah baik untuk memenuhi uh, keperluan negara dan masyarakat dan rakyat yang semakin berkembang dan semakin berubah mengikut. Peredaran zaman. Oh, okay. So jadi dalam peranan baru ni, how does it um, matu anda untuk, you know, do more lah dalam masyarakat? Kalau dulu dulu uh, di mahkamah itu merupakan bagaimana polisi itu diimplementasi. Mm -hmm. Jadi sekarang adalah mungkin mempunyai peranan untuk uh, shape polisi tersebut berdasarkan uh, bagaimana kita boleh membuat perundangan itu lebih for example uh, simpler untuk masyarakat. Dan uh, sepanjang masa anda dalam uh, bidang undang-undang ni kan um, apa mungkin do you think is your biggest impact ataupun impact terbesar eh, dalam masyarakat um ada tak yang you rasa dah capai? Uh, saya rasa apabila kita bercakap tentang sumbangan eh, kepada masyarakat, mm -hmm. saya rasa saya tidak pernah melihat usaha saya sebagai usaha saya seorang diri. Mm -hmm. Usaha-usaha yang telah saya laksanakan atau uh, yang telah saya uh, be a part of uh, adalah hasil usaha kolektif lah mereka yang bekerja dengan saya dengan sokongan uh, pihak atasan my bosses the support my bosses and also the the, the institution. Um, tapi saya haraplah uh, sumbangan saya walaupun sekecil-mana pun uh, mungkin telah menyumbang kepada uh, penghasilan uh, sesuatu yang bermanfaat untuk hmm. masyarakat. So bila kita lihat uh, dari awal tadi anda rekosi uh, bila kecil-kecil tu tak tahu cita-cita nak jadi hmm. apa kan. Tapi sekarang bila you melihat perjalanan uh, perjalanan you dalam bidang undang-undang ni dan sebagainya uh, apa mungkin Uh, nasihat lah yang you boleh kongsi kepada uh, anak muda generasi uh, akan datang. Mm. Penting untuk kita be comfortable in our own skin. Mm. Maknanya anda harus selesa dengan siapa diri anda sebenarnya. Mm -hmm. Dan untuk melakukan sedemikian, uh, seseorang itu haruslah mengetahui ataupun uh, haruslah memahami dan mengetahui apakah kekuatannya dan juga acknowledge lah apa kelemahannya. Dan tahu bagaimana untuk maximize kekuatan mm -hmm. dan bagaimana untuk improve lah on the kelemahan. Jangan membuat uh, perbandingan dengan orang lain, tetapi ah. uh, be the best version of yourself. Um, ada yang mungkin rasa tertekan dan sebagainya kan. Apa yang uh, nasihat lah bagi anda uh, mereka ni semua? Like what can they focus on mm. uh, ketika tu? I always believe you need to have a goal. Mm. Okay. Uh, tetapi the goal tu lain orang berbeza setiap orang memang berbeza kan uh, tidak tidak dilahirkan sama so ada yang tahu exactly oh dalam jangka masa 20 tahun mm. apa saya ingin jadi mm. exactly plan to get to the mm. 20 years ada orang uh, may not kerana mungkin the the, the journey tu lain kan? yang paling penting and the other thing is uh, the goal have to be tailored to Your, diri sendiri ya? diri sendiri, your kekuatan, your minat. Uh, mungkin soalan yang terakhir lah. Yeah. Kalau anda boleh uh, tinggalkan satu legacy dalam uh, satu ayat ni kan, apa yang anda ingin sampaikan? Apa yang mungkin saya ingin tinggalkan adalah mungkin saya mahu diingati sebagai seorang yang selalu melakukan yang terbaik dalam apa jua perkara dalam you know mengikut keupayaan dan kemampuan saya uh, because at least believe that to lead by example uh, mm -hmm. then mungkin yang mempunyai empathy lah Hmm. Uh, perjalanan Guy ni saya rasa uh, sangat hebat dan akan memberi inspirasi kepada ramai uh, Dalam masyarakat dan saya harap uh, mereka yang mendengar kita uh, Dapat sedikit sebanyak uh, mendengar ataupun belajarlah sesuatu uh, Yang boleh memberi impak kepada mereka Terima kasih banyak-banyak kepada Guy Dan uh, kita jumpa lagi dalam podcast seterusnya